Sebanyak 201 notis saman telah dikeluarkan pihak Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Negeri Sembilan sepanjang pelaksanaan penguatkuasaan khas sempena musim perayaan Tahun Baharu Cina 2023 yang bermula 18 Januari lalu sehingga hari ini. Kesemua kesalahan yang dilakukan pengguna jalan raya itu dikesan pihak JPJ menerusi strategi penggunaan drone setelah mendapat kebenaran dari pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia CAAM. Pengarah JPJ Negeri Sembilan Hanif Yusabra Yusof berkata, sebanyak 2 unit drone telah digunakan pihaknya iaitu di kawasan Lebuh Raya yang tertumpu kepada kesalahan penggunaan lorong kecemasan. Jalan utama pula jelasnya adalah bagi mengesan kesalahan gagal mematuhi lampu isyarat merah dan juga memotong barisan. Tambahannya, penggunaan drone berkenaan dilihat berkesan daripada segi penguatkuasaan dan lebih mudah mengesan kesalahan dilakukan pengguna jalan raya. Selain menjimatkan sumber tenaga kerja, penggunaan drone yang bersifat fleksibel dan kompak amat membantu dalam mengesan kesalahan pemandu yang degil dan suka melakukan kesalahan yang menyebabkan kesesakan lalu lintas serta punca kemalangan khususnya di musim perayaan.